Hai, welcome to the stream. Aku tengok dekat YouTube. So, aku rasa aku nak try main lah. Hai, jangan lupa like dan share. Gila dia punya trailer dia. Macam haram. So geng, hari ni kita nak main game boleh tahan jugalah. What the hell? This nightmare is haunting me again. Hopefully Stas will call soon. He should find out something. It's likely to be him. We need to pick up the phone. Aku beranikan diri aku untuk main game ni, tapi masalahnya handphone aku terlalu besar jadi dia tak full. Ada call ke? Mana call ni? Bukan. Chapter pertama aku dah habis, tapi ni kita main chapter kedua pula lah kot. Mana call tu? Mana telefon? Oh, dalam ni. Welcome to the stream. Jangan lupa like dan share, guys. Bantu saya share. Thank you. Ni muka apa sangat? 1982, 2017. 5 tahun 2017, ya? Dia tahu 95, 67, 69, 88. Maybe on there you can talk to the staff and find out some details. Well, I don't need to tell you what to do. You know better. You're not a little boy. I just did what I could. Well, okay, Stas. Thank you. Risau betul aku sumpah. Or the police will make you look crazy. They need proof. Okay, keep in touch with that. Ada kamera, guys. Dia suruh cari apa? Dia suruh aku cari kamera ke? Oh, atas ni ada kamera. Betul Outlast lah, geng. Macam nak guna kamera? How to use? So apa aku kena buat ni? Ini dah keluar lah lontong. Kenapa Jangan lupa like dan share, guys. Thank you pada yang share. Wih, ini aku kat mana tu? Apa pasal gelap sangat ni lontong? Sumpah aku tak nampak apa-apa. Sekejap, aku terang aku punya sekejap.
Weh kakek, ada orang jalan sial, apa benda? Weh biru apa tuh lontong? Aku benci lah main hantu. Aduh, lontong. Macam mana lah aku nak main ni, guys? Ya. Yang ni berapa tadi? 25. What the odd picture? 25 on the background of vintage clock. Okay, vintage clock 70 lebih. Okay, oh dia bagi clue. Vintage clock tadi dekat rumah sebelah, seberang sana. Tak payahlah kamera pun. Okay, kita lari ke sana guys. Kita lari ke sini. Kita lari guys. Okay. Hey, 75. Ada apa-apa tak ke sini? Tak ada. 75. And then what? 75. What the odd picture? 75. Aku rasa aku nak pergi seberang sini lah. Ah, dia start aku masuk bilik ni. Semuanya jadi gila. Kunci juga. Oh, ni kod. Alah, lontong. 75. Aku lupa lah kan. 7. Alah, lontong. 26776. 26776. 2576. 2576. 7625. Salah agak. Apa password dia? Dia kata dekat odd picture. Dekat odd picture, okay? Dekat odd picture. Lepas tu tujuh lima. Okay, tujuh lima. 75 2575. Okay, kita try 75 25. 75 25. 75 25. Eh, betul lah siap. Okay. Alah, apa benda lah. Tak seram langsung lah, wak. Tak seram langsung, weh. Aku tak terkejut sebab dia bunyi dia macam game, macam Hero Bellman guys. Hero Bellman tengah guna arti guys. Hidup pun dapat 6. Welcome to the stream guys. Aku main game tak apa-apa seram, tapi tak ada rupa seram pun. Memang tak ada seram pun. Main je lah. Okey lah, sampai sini je lah kot video kita untuk game Reporter 2 ni. Sebenarnya video ni dari live stream. Game dia panjang, so nanti aku akan upload yang seterusnya. Episod 6 ke 7 tadi, yang tajuk Deja Vu ni. So nanti aku akan upload. Jadi kalau korang nak, aku akan upload seterusnya lah. Aku akan sambung untuk main episod yang kedua tu, di mana aku akan menunjukkan kebodohan sendiri kepada anda semua. Okay, thank you. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe guys.